Ya tuh. Itu mau ngapain lah. Di sini lah, di kampung kita lah. Oh, pada pagi-pagi lah, kes lagu lah. Oh, orang nak makan, ni kes lagu. Lagu. Eh, Halim, kes ada tak ada? Wah, itu macam ni tu lah. Ya, nak. Cukup sikit-sikit. Lepas tu, ni patik dia mah? Patik dia mah. Kalau tu apa kah? Tak, tak apa kah. Tolak ni oh, macam ubat. Macam ubat. Lawak eh. Macam ubat. Tolak jatuh satu dia letak. Lawak. Wah, oh, lawak. Lawak lah. Pengawal tu pula dia kenal. Lawak kita teruk lah. Sia, Pak Mi, batik dia mah. Bapa gamak. Wah, kawan tak ada tak ada anak, tak ada bini. Rumah pun tak ada. Rumah pun tak ada. Anak ada, cucu pun ada. Ada. Kita dia mahu nak buat rumah pun, dia tak tahu lagi. Sikit lah, Pak Mi. Bini ada tu, bini tak mana? Tak, mana nak lari. Lupa pun jadi bini aku nak pegang, mana nak lari?